Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahshah berkenan melawat lapangan terbang antarabangsa Sabiha Gökçen Istanbul ISGIA yang dimiliki dan diuruskan Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB. ISGIA mula beroperasi pada tahun 2008 menjadi satu daripada simbol mercu tanda hubungan perniagaan Malaysia-Turki. Laporannya bersama Farhana Azwani Ismail. Sebaik keberangkatan tiba, baginda dipersembahkan taklimat mengenai operasi serta potensi pertumbuhan ISGIA oleh pengerusi MAHB Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir serta pengarah urusan Datuk Iskandar Mizal Mahmud. Seri Paduka Baginda kemudiannya berkenan melawat sekitar terminal penumpang lapangan terbang tersebut yang merupakan pintu masuk keenam paling sibuk di Eropah. Pada 2021, jumlah penumpang lapangan terbang berkenaan mencecah 25 juta yang merupakan 70% daripada angka pra-pandemik COVID-19. Ia turut disenaraikan sebagai lapangan terbang kedua Eropah yang mencatat pemulihan paling pantas pada tahun 2021. Kami merasakan dengan operasi yang sedia ada daripada tahun 2009 lagi peningkatan yang begitu mendadak sekali dan juga dikelihatkan jalinan trafik yang sedia ada daripada Lebuh Raya, daripada metro, dia punya persepaduan tu di antara seluruh infrastruktur pengangkutan tu, kami rasa kedudukan kami di sini ini insyaAllah pada tahun-tahun akan depan akan meningkat lagi. MAHB juga merancang untuk mengembangkan lagi kapasiti dengan menambah satu landasan dan satu terminal baharu dalam masa terdekat. Lapangan terbang ini merupakan lapangan terbang kedua terbesar di Turki selain menjadi landasan tunggal paling sibuk di dunia dengan penerbangan ke 110 destinasi di 49 negara. Pada tahun lepas, ISGIA muncul sebagai lapangan terbang pertama dunia menggunakan sistem kawalan jauh yang inovatif bagi jejantas untuk kemudahan penumpang berlepas dan membolehkan proses berkaitan dilakukan dengan penggunaan kamera serta pengesan dengan ketepatan tinggi. Sultan Abdullah kemudiannya berkenan melawat masjid yang terletak di ISGIA yang juga dibina dan diselia oleh MAHB. Terdahulu, Sultan Abdullah yang diiringi Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria turut berkenan melawat Muzium Topkapı Istanbul. Muzium besar yang terletak di daerah Fatih itu menempatkan peninggalan suci Islam dan Nabi termasuk warisan peninggalan Nabi Muhammad SAW selama lebih 500 tahun. Sultan Abdullah juga berkenan meluangkan masa melawat ruang megah Kerajaan Uthmaniyah. Laporan Farhana Azwani Ismail, Istanbul, RTM.